Ha, mak dan ni cara nak tunjuk cara permainan gasing. Okey, jap. Ha, okey. Ha, pusing. Abang mak dan ni buat. Okey. So sekali lagi. Okey. Okey. Abang nak tunjuk cara-cara nak main apa ni bang? Main gasing. Main gasing. Okey. Okey, pusing-pusing dulu. Okey, lepas tu. Ha, tak kat tangan. Ha. Oh, yo. Okey, okey. Try angkat nanti. Oh, mana? Yeay. Okay, lagi. Abang kita, Ahmad dah. Okay, nak berpusing. Okay, terangkat. Oh, oh. Okay. Dah longkang. Okay, tepi sikit. Abang, adik. Adik, abang. Abang nak buat sekali lagi. Okay. Pusing, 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 pusing. Oh. Oh. Oh, ready. Ready dah. Oh. Pandai. Pandai abang ni kan? Hmm. Pandai abang buat. Oh. Okey. Ali pun seronok tengok gasing ha. Kan Ali kan? Oh. Okey. Okey, cuba lagi. Beli kat mana bang? Kedai atas. Oh, ada jual? Ha. Berapa ringgit? Oh, tali buat sendiri? Ha? Tali dia bagi? Ada tali dia. Ni tali seluar. Tali seluar? Ha. Hmm. Ada tali dia. Tali dia pun ada juga. Ada dia bagi sekali dah? Ha. Cuma tudung kena cara ni air. Oh, tudung-tudung air. Kan? Hmm. Okay, cuba lagi. Last. Dari tepi dek. Abang nak baling dulu. Pelan-pelan baling. Oh. Oh. Wah, lama ha. Oh. Okay, angkat. Uish. Huy. Oh. Wah. Tak ada sambut. Ha, sekali lagi. Abang nak tunjuk kemahiran dia. Hmm. Pusing-pusing-pusing dulu ya. Pusing-pusing tengok. Ah, okey, buat tangan. Oh. Oh, jatuh. Ah, okey. Okey, so macam itulah cara-cara anak-anak main gasing. Okey, hati-hati. Kena balang. Okey, so jangan lupa like, subscribe channel saya untuk video-video. Okey.
lain. Saya sudah jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, oh, habis. Okey, cakap-cakap nak gulung. Okey, gulung pelan-pelan. Okey. Bagi dia sampai ke atas. Ha? Ni cara dia. Masuk tangan dalam tu. Ni buat sendiri ya, bang? Pakai air perutup botol. Okey, okey, nak baling. Ha.